mita thoi ding laru jauh dradi kui olai jauh ba mi olai ba di morok sabi tan ni morok sabi morok sabi tan tau sabi mare Aure aure kini kita ni. Aure kini kita ni cumi. Cumi aure. Saya macam tak apa kan uhu kilo. Aduh aduh. Aure. Aure. Coba nak kita jual dia. Cepat sahaja sih. Kait itu sahaja sih. Tapi aku lagi aduh. Tân gia hoa yêu lạc hoa. Tân gia hoa yêu. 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 Tân Ya, ini nak nak dulu ya. Lau lo, ha? Kan dia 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 kalau mai. Macam aku tu dia ya, tu dia lau mai je ni. Dia pun dia kan leo, dia kan cele. Ayah kau kerja lau mai ni. Kena kan yang kita nak ada. Kau ni kota berani. Ale ale, bila lau medan na, kau tanda hau le, kau mana ada kau le? Nanti saya kat mana? Ani jual tanda dengan. Hakai hakai. Asyik ni je nak boleh bincang saja. Boleh tak? Tahu tu, tahu. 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 Tahu.